Microsoft Word 2007 merupakan salah satu aplikasi yang terdapat dalam pakej Microsoft Office Suite. Aplikasi ini berfungsi khusus dalam melaksanakan tugas-tugas yang melibatkan penggunaan pemprosesan perkataan. Mula-mula, anda klik pada butang Start. Kemudian, pilih All Programs. Diikuti pula Microsoft Office dan klik pada Microsoft Office Word 2007. Sekarang, inilah halaman aplikasi Microsoft Word 2007. Mudah sahaja. Cuba anda buka aplikasi ini berdasarkan arahan yang diberikan pada skrin. Semoga berjaya. Merupakan kawasan untuk memasukkan data atau maklumat dalam bentuk teks, nombor, gambar, jadual dan sebagainya. Untuk melihat halaman utama dengan menggunakan bantuan tertikus, anda boleh klik pada scroll bar dan tarik ke atas atau ke bawah. Untuk membesar dan mengecilkan halaman, terdapat tiga kaedah yang boleh digunakan. Kaedah pertama daripada tiga kaedah. Klik dan tarik butang slider ke kiri untuk mengecilkan saiz dan ke kanan untuk membesarkan saiz. Kaedah kedua daripada tiga kaedah. Anda boleh klik pada butang Zoom Out dan Zoom In untuk mengecilkan dan membesarkan saiz. Kaedah ketiga iaitu kaedah terakhir. Anda boleh tekan butang Control pada papan kekunci serentak dengan menggerakkan bebola pada tertikus ke hadapan atau ke belakang. Mudah sahaja. Sekarang, mari kita cuba melihat, membesar dan mengecilkan halaman utama dengan menggunakan kaedah pertama dan kedua tadi. Semoga berjaya! Terdapat tiga toolbar utama dalam Microsoft Word 2007, iaitu butang Office,
Quick Access Toolbar dan Ribbon. Ketiga-tiga toolbar utama ini mengandungi pelbagai fungsi tersendiri. Butang Office membolehkan anda mencipta dokumen baru, membuka dokumen yang sedia ada, simpan, mencetak, menghantar melalui email atau fax dan sebagainya. Ribbon mengandungi 7 tab iaitu Home, Insert, Page Layout, References, Mailings, Review dan View. Di dalam setiap tab mengandungi pelbagai fungsi. Tab Home mengandungi 5 kawasan utama iaitu Clipboard, Font, Paragraph, Style dan Editing. Tab Insert mengandungi 7 kawasan utama iaitu Pages, Tables, Illustrations, Links, Header dan Footer, Text dan Symbols. Tab Page Layout mengandungi 5 kawasan utama iaitu Themes, Page Setup, Page Background, Paragraph dan Arrange. Tab References mengandungi 6 kawasan utama iaitu Table of Contents, Footnotes, Citations dan Bibliography, Captions, Index dan Table of Authorities. Tab Mailings mengandungi 5 kawasan utama iaitu Create, Start Mail Merge, Write dan Insert Fields, Preview Results dan Finish. Tab Review mengandungi 6 kawasan utama iaitu Proofing, Comments, Tracking, Changes, Compare dan Protect. Tab View mengandungi 5 kawasan utama iaitu Document Views, Show atau Hide, Zoom, Window dan Macros. Quick Access Toolbar merupakan customizable toolbar yang mengandungi senarai arahan yang anda mahu lakukan iaitu Save, Undo, Repeat dan Customize. Mudah sahaja. Mari mengenali ketiga-tiga toolbar utama dalam Microsoft Word 2007. Semoga berjaya.